Kultur dan Agro Pelancongan Malaysia MAHA 2020 yang diadakan secara gabungan fizikal dan maya hanya akan menerima pengunjung dalam jumlah terhad. Di tapak fizikal hanya kepada pengunjung jemputan dan dihadkan kepada 10,000 orang sehari, manakala platform maya pula dijangka menarik penyertaan 100,000 orang. Pameran maya dalam MAHA 2020 adalah sebuah platform yang direka khas untuk memenuhi keperluan pemain-pemain industri secara talian. Sama seperti yang ditawarkan oleh pameran fizikal platform MAHA 2020, versi maya juga mampu untuk mengendalikan transaksi perniagaan sama ada bagi pemasaran domestik maupun luar bandar. Pelbagai aktiviti atas talian seperti sesi perbincangan, padanan perniagaan, business matching, webinar, conference video, video conferencing serta promosi produk pertanian dan makanan boleh dipaparkan secara langsung melalui pameran maya ini. Justru untuk meloman dewan ini, MAFI percaya bahawa melalui penekanan dan kaedah ini, iaitu pendekatan secara trade dan business event ini, penganjuran ini melalui physical dan hybrid akan terus mengenangkan industri pertanian ini sebagai satu industri yang akan menjana ekonomi negara. Perkara mengenainya dibangkitkan Wakil Jelebu Datuk Jalaluddin alias MAHA 2020 dijangka mampu mencatat nilai jualan sebanyak RM300 juta sepanjang 4 hari penganjurannya bermula 26 November ini di Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang, MAEPS.